Wow, ni kali dua orang. Sekali jalan ya. Wow, satu depan, satu belakang. Bagus. Oh, suka. Yeah, Gigi boy. Gigi sudah boleh tengok giginya. Oh. Oh, gigi dah pecah. Gigi ayah tak sakit. Gigi okay. Sini yang sakit. Okey, apa jadi? Wow. Dua-dua sama baju ya. Dua-dua minion. Wow. Wow. Wow.